dari kita nak berbicara mengenai wilayah bebas niaga. Pak hmm. kata rindu rasa macam bazar Ramadan. Ya betul. Kalau kat tempat saya tu kan macam macam-macam jenis makanan ada. Kenapa? Mungkin salah satu perniagaan yang mudah dilakukan oleh masyarakat adalah skill memasak ni hampir semua orang ada. Mungkin hmm. menggunakan uh, kemahiran memasak itu cuba untuk menjual. Macam Amanda tadi kan, bekas ya, pramugari, nasi lemak. Uh, menjual nasi lemak. Tapi itulah antara kebaikan dan juga inisiatif yang telah pun dilakukan oleh Kementerian Wilayah dalam membenar Sesiapa sahaja ingin berniaga, boleh berniaga dengan syarat harus meminta kebenaran dan juga lesen daripada pihak berkuasa tempatan. Ya, betul. Hari ini kita nak bicara mengenai wilayah Persekutuan Wilayah Bebas Niaga bersama hmm. dengan kita di studio ialah Encik Nur Hizul Ahmad, pengarusi penggerak komuniti negara wilayah Persekutuan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat pagi Malaysia. Selamat pagi. Sehat? Alhamdulillah, sehat. Alhamdulillah. Ya, kita mulakanlah dahulu. Macam Syafiqah cakap tadi, saya kita mulakan. Ha. Eh. Macam Kuala Lumpur ni dah macam Bazar Ramadan. ini. InsyaAllah, inisiatif ini akan dipanjangkan sehingga uh, Syawal tahun dah hadapan. Mm -hmm. Jadi melihat kepada situasi yang berlaku sekarang dah dilancarkan lebih kurang dalam dua minggu. Bagaimana perkembangannya dan bagaimana impaknya terutamanya kepada golongan yang terjejas akibat COVID-19. Okey, saya melihat pertama sekali inisiatif ini adalah inisiatif yang sangat baik eh oleh dia oleh Menteri Wilayah Persekutuan dan juga keseluruhan jentera Kementerian Wilayah Persekutuan hmm. yang mana kalau kita dapat lihat inisiatif ini betul-betul satu inisiatif yang mendengar dan akhirnya memberi jalan keluar kepada warga yang kesempitan dalam keadaan sekarang. Hmm. Isu perniagaan penjajahan di seluruh negara adalah satu isu yang agak besar eh isu pelesenan ini hmm. tapi di wilayah persekutuan kita dapat lihat satu inisiatif yang bagus walaupun bagaimanapun kita juga berharap agar peniaga-peniaga uh, yang meniaga di tepi jalan ini yang dibenarkan ini, disebut sebagai sekarang ini wilayah bebas meniaga, hmm. tapi mereka juga perlu tahu bahawa terdapat syarat-syarat yang tertentu yang ditentukan, contohnya kalau saya dapat uh, kongsi sedikit di sini perlulah merupakan warga uh, wilayah persekutuan, uh, bukan warga asing dan perlu peniaga itu uh, duduk di tempat dia meniaga, dia tak boleh, tinggal -tinggalkan, dekat, uh, eh, dia tak boleh tinggal tinggalkan kepada orang lah. sebenarnya, sebab ini kalau dilakukan, kalau ikut semua prasyarat yang ditetapkan oleh uh, Kementerian Wilayah dan juga saya rasa Putrajaya pun sekarang dah buat, Putrajaya hmm. pun uh, sambut uh, Wilayah Bebas Perniagaan di Putrajaya dengan syarat-syarat yang -syarat ditetapkan oleh PPT hmm. dan kalau benda, benda ini benar-benar dapat dilaksanakan dan sekarang ini Alhamdulillah bermula 15 November selama 6 bulan eh kalau dapat dilanjutkan hmm. itu mungkin bagus. Tetapi kita kita harap perkara ini tidak diambil kesempatan oleh mereka-mereka yang tidak bertanggungjawab contohnya jual lesen dan sebagainya lah uh. kepada warga asing. Sebab tujuan dia kita kena tahu tujuan dia ialah kerajaan ingin mengurangkan beban. Mereka yang mungkin terkesan dengan PKP ini, hmm. tak dapat kerja, hilang kerja dan sebagainya. Hmm. Jadi, ada ruang untuk mereka berniaga. Betul. Ha. Sebelum kita nak masuk lebih lanjut lagi mengenai wilayah bebas niaga ini, kita nak lihat pengarusi penggerak Komiti Negara wilayah bersekeluar. Penggerak Komiti Negara ini, mungkin kita boleh selami sedikit. Apakah hmm, apa? Sikit. Hmm. Penggerak Komiti Negara ini adalah sebuah NGO. Ha, kita baru saja berdaftar. Sebelum ini, kami merupakan gabungan gabungan NGO-NGO dari seluruh negara. Hmm. Kita ada dari kalau di wilayah persekutuan ini, kesemuanya dari Wangsa Maju sampai ke Limbang di Sarawak. Okay. Jadi kita ada chapter-chapter kita dan kita ada keanggotaan terkumpul. Kita lebih kurang 300 ribu mm -hmm. orang anggota yang bersama-sama dengan kita dalam NGO ini mm. yang mana kita punya tumpuan dan kita punya fokus adalah kebajikan dan kepedulian kepada komuniti hmm. khusus kepada komuniti B40. Oh, Okey. Ha. Kaitannya dengan sekarang ni wilayah bebas niaga ni bagaimana? Wilayah bebas niaga, Okey. Sebab kita selalu turun, kita selalu santuni golongan B40 dan kita selalu hmm. antara antara aduan-aduan mereka dapat uh, yang yang kita dapat eh uh, input yang kita yang kita dapat daripada golongan B40 ini adalah mereka menyuarakan tentang kami ni kerja susah, kelayakan tak ada nak ke, nak dapatkan kerja daripada daripada mak ayah sampai anak-anak jadi hmm. kami nak berniaga. Tapi bila kami nak berniaga, lesen susah nak dapat. Yeah. Ada beberapa kerana birokrasi yang terpaksa hmm. dipenuhi dan sebagainya. Betul. Jadi bila Kementerian Wilayah dan Menteri Wilayah Persekutuan apa ni Mencampakkan peluang ini di hadapan mereka. Jadi saya rasa skop bantuan kami kepada apa nama ni golongan B40 di wilayah besar ini agak berkurangan sebab dah ada ha, satu kementerian yang cakna yang tahu sebenarnya suara apa yang datang di kalangan komuniti itu tak dapat bantu semua tapi dapat bantu mereka berniaga sekurang-kurangnya dapat meringankan. Ha, hmm. beban mereka sewaktu PKP. Uh, hmm. Kalau dalam uh, apa kata-kata pancing dan juga ikan ini wilayah yeah. persekutuan ini uh, <laughs> Kementerian Wilayah ini memberikan pancing, pancing yeah. supaya masyarakat dapat belajar untuk memancing. Nah. Cuma kalau kita diberi, memberi peluang kalau kita lihat gambar di belakang kita ini banyak gerai-gerai di tepi jalan uh, dari segi lokasi dari segi isu-isu tentang kebersihan hmm. itu pula bagaimana kerana Kuala Lumpur dah shift menjadi satu tempat yang ya. saya rasa bila saya pergi melawat satu pagi di Kuala Lumpur, masjid jamatnya berubah, jalan tanya berubah cukup-cukup indah. Ya. Tidakkah kita bimbang apabila berlaku sebaliknya? Ya, okay. Sebab itu saya katakan tadi walaupun telah diisytihar sebagai wilayah bebas peniaga tetapi para peniaga yang ingin berniaga dalam wilayah persekutuan mengikut di bawah skim ataupun saranan ini mm. mereka masih lagi perlu mematuhi peraturan-peraturan yang ditetapkan oleh PBT. Mereka masih lagi perlu memohon lesen sementara yang lesin ini, saya rasa dia percuma, eh? dan lesen ini secara sedekecuma uh, ya. Dan jenis-jenis makanan kalau kita lihat syaratnya pula ada jenis-jenis barang yang boleh diniagakan, tak boleh buka mm. meja, boleh take away sahaja. Mm. Dan dari segi kebersihan tadi concern dia ialah kalau kita nak berniaga makanan ini kena dapatkan suntikan Taifat itu pun masih ada lagi di dalam syarat ditetapkan hmm. untuk mendapatkan lesen bagi berniaga di kawasan wilayah bebas niaga hmm. dan saya kira sudah tentu apabila kita apabila lesen ini ditetapkan untuk diberi kepada mereka yang ingin berniaga kawasan-kawasan itu sudah tentu diatur dengan begitu baik sekali lah hmm. cuma kita berharap jika benda ini sementara sebenarnya dia sementara lah 6 bulan untuk untuk hmm. fasa pertama hmm. ini tetapi kalau ingin diteruskan kemudian saya kira kementerian wilayah persekutuan sudah merancang bagaimana cara Memang cara. ada tapak khusus ataupun bebas di mana sahaja mereka boleh memilih tapak untuk mendirikan kemah. Ah setakat ini saya saya sangat baik daripada kita yalah kerajaan kena keluarkan wang yang banyak untuk beri macam-macam hmm. kepada rakyat. Tadi bila rakyat ada inisiatif, ada cara, ada semangat sendiri untuk cari wang, ini dan dia nak buat sendiri memudahkan kerja masyarakat itu, memudahkan kerja komuniti untuk itu adalah hmm. satu kerja yang sangat-sangat yeah. mulia, sangat-sangat hmm. baik ya. Kan itu salah satu cabang rezeki yang yang memang senang. Jadi kalau kalau kita nak sebutkan tentang masa depannya dan uh, bagaimana susun atur di kawasan-kawasan mana yang sesuai, itu memang saya rasa telah ditetapkan. Hmm. Janganlah bila kita sebut, disebut wilayah bebas berniaga, kita nak bila kita tengah jalan pula, tak kena. Kita nak berniaga dekat corner, tutup trafik punya view pun tak boleh kan. Ha, jadi janganlah salah gunakan terma wilayah bebas berniaga ni untuk kita ataupun untuk orang ramai khususnya komuniti, pacar je. Menteri kata boleh sebab wilayah bebas berniaga tapi sebenarnya ada aturan-aturan ditetapkan supaya kita masih lagi mengekalkan disiplin hmm. dan kawasan-kawasan yang selamat untuk untuk perniagaan ini berjalan. Hmm. But dalam tempoh dua minggu ini, bagaimana sebenarnya perkembangan dia? Sekarang kita melihat macam Ridwan katakan tadi, Masjid Jami. Dan sekarang hmm. kita cerita mengenai Kuala Lumpur. Bagaimana dengan wilayah persekutuan yang lain? Nah, hmm. wilayah persekutuan yang lain saya rasa ada Labuan dan kita ada Putrajaya. Di Putrajaya hmm. pun sudah disambut. Kalau saya nak sebut inisiatif ini, kalau kalau dapat dipanjangkanlah. Eh, hmm. Sebab PBT ini, pihak berkuasa tempatan ini di negeri-negeri lain dan wilayah persekutuan dia berbeza. Dan kalau perkara sama, dapat disambut oleh PBT di seluruh negara hmm. bagi bagi lesen percuma benarkan rakyat berniaga. Hmm. Kita tak nak tengok lagi di media sosial ini ada yang kena tarik sebab apa tak ada tak ada lesen niaga dia ya. mengamuk terbalikkan meja makanan dengan ialah kita bila-bila orang dalam keadaan susah ni hmm. dia berniaga ini satu rahmat untuk dia. Betul. dia dapat tempat untuk berniaga Ini satu benda yang cukup besar untuk dia. Jadi harapan penggerak komuniti negara, harapan kami yang banyak turun ke padang dan banyak dengar hmm. permasalahan komuniti ini untuk mempermudahkan syarat-syarat berniaga kepada mereka yang nak berniaga. Hmm. Tapi pada masa yang sama, penguatkuasaan itu penting untuk dilakukan supaya tidak diambil kesempatan. Hmm. Dari segi kekerapan penguatkuasaan pula bagaimana? Ini sebenarnya terpulang, tergantung kepada setiap PBT sendiri. Eh. Penguatkuasaan hmm. ini uh, sebenarnya sebab apabila Kebanyakan PBT, sebab PBT ni kawasan besar untuk dijaga. Kebanyakan mereka, saya rasa kalau saya tak silap melalui pengalaman saya, mereka bertindak mengikut aduan. Uh. Ha, jika ada aduan, mereka akan bertindak. Uh. Begitulah, itu kekerapan dia berdasarkan uh. aduan dan mungkin mereka ada jadual untuk mereka buat rondaan dan ambil tindakan dan kemudiannya sita dan sebagainya lah kepada pendengar-pendengar yang uh, tepi jalan ataupun penjaja-penjaja ini. Cuba. Jadi tidak ada arahan spesifik daripada kementerian, uh, penguatkuasaan yang bagaimana, tidak ada? Maksudnya Sekat yang saya maklum uh, belum belum saya dengar bila lagi bila. lah. Cuma kalau bolehlah ya kita kita gunakan undang-undang satu yang kedua peri kemanusiaan dan belas yeah. ihsan dalam keadaan hmm. kita sekarang ini betul. yang agak susah ini. Saya kalau boleh kita galakkan orang ramai untuk berniaga. Tanggungjawab galak, peniaga ya. itu sendiri ha. sebenarnya untuk mematuhi segala peraturan dan khususnya SOP sewaktu COVID-19. Betul, itu. betul. Saya sangat setuju lah bila kerajaan hmm. dah beri kelonggaran sikit contoh di wilayah persekutuan ini dan juga di Putrajaya ini jangan ambil kesempatan di atas peluang yang diberikan. Contoh-contoh so, kesempatan ini sewakan lesen atas orang lain mm -hmm. jual lesen pohon 5 6 lesen atas nama dia anak isteri dan sebagainya dengan niat bukan untuk berniaga tapi dengan niat untuk dapatkan wang mudah untuk Menjual jual pula lesen ataupun sewakan lesen pada orang lain benda yang percuma ni mm -hmm. dia dia sewakan kepada orang lain dengan alasan bila penguat kuasa datang nanti oh ini pekerja saya tapi dalam saya ingat saya dah saya ternampak syarat dalam PBT di DBKL khususnya tak dibenarkan you owner kedai you kena duduk di situ dan you kena jalankan perniagaan itu dan pematuhan SOP ni sudah tentulah sangat penting kita tak nak menjadi satu sebab kerajaan nak bantu rakyat jana ekonomi sendiri tapi dia menjadi satu sebab lain hmm. untuk kita tak nak lihat pula-pula peningkatan kes-kes Uh, Covid-19 positif di wilayah Persekutuan wilayah belakang lepas ini. Jadi, hmm. itu sangat penting. Mematuhi SOP yang ditetapkan hmm. oleh MKN dan juga Kementerian Kesihatan. Hmm. Baik. Bila kita nak berniaga, ni mesti kena ada ilmu. Dia tak yeah. boleh terjun macam tu je. Bagaimana PKN? Ada program yang dirangka untuk membantu warga wilayah Persekutuan? PKN Penggerak komuniti negara ini sebenarnya kita seperti yang saya sebut tadi teras kita ialah kebajikan dan kepedulian. Hmm. Cuma kekangan kita kalau kita nak sebut kita punya program yang telah kita jalankan seluruh negara tadi. Hmm. Kalau saya sebut di wilayah persekutuan saja hmm. kita dah hampir 800 program. Oh okay. Program kita berbentuk bantuan makanan. Hmm. Kita ada bantuan perubatan dengan uh, kita punya sukarelawan yang adalah latar belakang uh, apa nama ni? latar belakang uh, perubatan. Hmm. Kita di Kelantan contohnya di sana kita buat bantuan untuk baik pulih rumah Ya, dan uh, banyak lagi banyak lagi perkara-perkara yang kita dah atur, tapi kita tak dapat jalankan kerana PKP. Hmm. Ha, kita juga mahu lepas ini masuk ke dalam bidang bantuan untuk memberi latihan mereka reskilling dan upskilling. Hmm. Sebab kita banyak bekerjasama dengan yayasan lain, kita banyak bekerjasama dengan NGO lain. dan Ada juga IPT IPT hmm. yang ada program-program kebajikan yang mereka nak bekerjasama dengan penggerak komuniti negara, hmm. tapi kita sekarang ini terpaksa hold dulu sebab kekangan SOP kerana PKP dan PKPB lah. Hmm. jadi kalau kalau dalam perancangan kita termasuklah juga latihan untuk mereka berniaga bagaimana untuk mereka berniaga bagaimana mereka memasarkan perniagaan mereka hmm? itu terdapat dalam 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 perancangan kami selepas ini uh, ya setiap lokasi setiap negeri ataupun <coughs> mungkin secara apa helikopter viewnya uh -uh. setiap negara itu mempunyai cara tersendiri untuk masyarakat dia membantu masyarakat untuk menggerakkan ekonomi uh, dari bawahan hmm. jadi perbezaan itu dilihat mesti diambil kira dari segi pengurusan risiko risk management yep. jadi apabila memilih wilayah bebas berniaga pasti ada penilaian risiko telah pun dilakukan terutamanya apabila ia melibatkan aktiviti fizikal begini ya. risiko dari segi jangkitan kesihatan covid-19 itu pastinya memang diambil kira dan juga risiko dari segi untung rugi juga perlu diambil kira jadi bagaimana tuan melihat perbezaan cara setiap negara melakukan untuk apa melakukan gerak kerja untuk memulihkan ekonomi rakyat ini dan risiko yang akan diambil. Nah, saya saya kira Malaysia ini antara negara yang bertuah kerana kita hmm. mempunyai kepimpinan yang betul-betul cakna, yang betul-betul peduli dan kita pernah satu masa itu mencatatkan penurunan hmm. kepada kes COVID-19 yang sangat baiklah sebelum gelombang kedua dan ketiga berlangsung. Pernah kosong ya. Pernah kosong, kan? <tuh> Dan sekarang ini kita di tahap kes baru ni 1,000 kes sehari dan sebagainya. Cuma saya fahamkan, setiap pagi akan ada persidangan di antara di Majlis Keselamatan Negara di antara perdana menteri dan juga menteri-menteri klaster-klaster yang terlibat. Sini hari-hari setiap hari mereka berbincang tentang cara bagaimana tentang situasi semasa dan cara bagaimana mereka menetapkan satu-satu perkara itu. Contoh kalau diletakkan hari ini PKPB sampai 6 Disember nanti, mungkin untuk dilanjutkan ataupun tidak dilanjutkan bukanlah keputusan politik tetapi keputusan mereka yang pakar di dalam bidang masing-masing. Hmm. Dan ini kerjasama daripada frontliners kita bukan saja pegawai-pegawai kesihatan tetapi anggota PDRM yang saya nampak betul-betul lah kita boleh nampak mereka betul-betul melakukan rondaan. Hmm. Dan juga Angkatan Tentera Malaysia mereka melakukan rondaan sehinggakan mereka yang takut untuk melanggar SOP itu dah makin lama makin kurang. Jadi kalau kita dapat kalau kita dapat teruskan kekalkan disiplin di kalangan warga dan juga kepedulian di kalangan pemerintah kali ini saya rasa sekejap saja insyaAllah kita boleh lakukannya sebab kita pernah lakukannya dulu cuma ada sedikit kesilapan sewaktu pilihan raya di Sabah yang mengakibatkan seluruh negara kembali ke gelombang baru tapi insyaAllah terkawal Alhamdulillah setakat hari ini dan berita baik yang kita dengar daripada Perbelanjawan 2021 itu vaksin hmm. Malaysia antara negara pertama yang akan menerima vaksin itu dan sudah tentu dia akan diberikan kepada frontliners dan kemudian golongan yang berisiko tinggi ha, seperti warga emas dan orang yang penyakit sebagainya. Jadi mm -hmm. alhamdulillah setakat ini saya rasa terkawal dan perlu terus dikawal. Betul. wajib wajib dikawal. <laughs> kita melihat sekarang ini kita nak ke arah pendigitalan. Dalam kita berniaga juga kita nak menggunakan e segala-galanya dalam talian sekarang ini. Bagaimana sebenarnya kementerian ataupun wilayah persekutuan ini nak mempersiap sediakan mereka yang telah pun berniaga ini yang bebas berniaga ini, untuk pindah ke arah digital. Ini adalah effort yang saya rasa perlukan kerjasama banyak pihak. Hmm. Digital ekonomi ataupun e ekonomi adalah satu perkara yang mungkin kedengaran baru. Tetapi kalau di luar negara Contoh saya banyak ke luar negara saya suka pergi negara tempat yang ramai warga biasanya berniaga tapi dengan teknologi. Ha. Kalau kalau kita pergi ke China lah sebelum ni kan saya 2 3 bulan sekali akan pergi sebab kita nak tengok barang baru. WeChat Pay. Ha. Jual buah pun pakai WeChat Pay, pakai WePay. That I means kalau kita selagi tak nampak dia fizikal tu kita tak berani nak nak, nak jual kan tapi pada mereka sana itu adalah perkara biasa. Jadi untuk merakyatkan teknologi e-teknologi ni dan bagi orang percaya kepada teknologi ini adalah satu satu perkara yang sangat penting sebab dengan teknologi, dengan data yang ada sebenarnya perniagaan ini boleh berkembang dengan cukup bagus dan cukup hebat. Cuma political will di peringkat kerajaan, di peringkat kementerian untuk menambahkan peruntukan bagi sistem e-ekonomi ini dan kesediaan penerimaan oleh peniaga-peniaga ini sangat penting. Kalau kerajaan bagi peruntukan besar tapi mereka ni tak ada hati nak terima masih lagi nak berniaga secara konvensional jadi kita ada hmm. kita akan ada masalah itulah. Hmm. Hmm. Katakanlah selepas daripada uh, inisiatif ini yang dilancarkan King sehingga Syawal tahun hmm. hadapan Katakanlah setiap apa yang kita lakukan ini uh, berjaya menghasilkan usahawan-usahawan baru hmm. dengan pematuhan SOP ataupun uh, segala undang-undang yang tepat hmm. bagi mereka ada kemungkinan atau tidak ia akan dilanjutkan dengan uh, penambahbaikan kemudahan daripada pihak Kementerian Khususnya. ini. Ya, saya rasa saya rasa benda ini benda yang baik kita kena teruskan eh. Ya, sebenarnya ini bagus untuk satu sebagai satu platform untuk kita melihat keupayaan kita mengawal peniaga, keupayaan kita mengawal kebersihan dan keupayaan dan dan masa-masa yang macam cakap tadi keuntungan kepada peniaga tu hmm. kalau dia berniaga dia rugi pun dia tak nak berniaga lagi kan. Jadi kalau perkara ini bagus saya kira uh, kerajaan mungkin kita boleh cadangkan dari segi dari dari pihak uh, NGO cadangkan Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi contohnya hmm. untuk take up uh, apa nama ni program yang telah berjalan ini dan beri penambahbaikan tentang bagaimana untuk menyeragamkan dan sebagainya hmm. meletakkan mungkin di satu-satu lokasi sebab masalah kita ialah apabila dialihkan peniaga ini kepada satu lokasi baru lokasi baru yang dialihkan tu tak tak strategik akhirnya peniaga ini akan keluar dan meniaga balik di tempat asal Betul. yang lebih strategik hmm. dan lebih banyak peniaga. Karena itulah di tempat strategik itu hmm. harus mungkin daripada kemah yang kita bina kemah yang boleh kacak <laughs> buka macam tu <laughs> harus dibina uh, uh, apa kemah secara fizikal yang secara fix di situ hmm. mungkin uh, itu yang dapat saya dia mungkin Walaupun dia tak dia tak besar mungkin sekecil itu mereka perlukan hmm. begitulah mungkin. Ah mungkinlah untuk penambahbaikan hmm. eh cuma no baikan. contoh saya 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 baru pulang ke saya Baru saya baru turun ke Wangsa Maju ada peniaga-peniaga di Danau Kota Uptown Wangsa Maju ha. contohnya. Ha. Hmm. Mereka dipindahkan daripada kawasan asal ke kawasan baru dan kawasan baru itu infrastrukturnya belum begitu lengkap bila kita pergi malam tengok lecak dan sebagainya. Jadi benda ini akan mematahkan semangat dan akan membuat peniaga-peniaga uh, ini merasa bahawa mereka ini you know tidak dihargai nak ubah kerana pembangunan mereka setuju dan mereka diubah di tempat yang belum bersedia untuk menerima kehadiran pengunjung dan peniaga. Jadi ini salah satu faktor penting. Jangan asal buat saja, kena buat berdasarkan perkara yang betul-betul perlu dilakukan supaya kita punya niat untuk membantu peniaga itu untuk mereka menaikkan ekonomi diri dan keluarga dan akhirnya negara itu dapat berlaku betul jangan melepaskan batu di tangga sebab kalau tidak mereka akan patah balik ke tempat lama dan kita akan ada masalah penguasaan nanti hmm, betul hmm. jadi selepas ni macam kata Ridwan, kalau lah disambung ha. hingga ke selepas syawal nanti bagaimana PKN program selepas ini. Bagaimana untuk ya. bantu mereka pula? Ha. Kita, kita dah bagi pancing ha, ni. Kita berstrategi sebenarnya. PKN ini, kita akan terus fokus kepada apa yang diperlukan oleh komuniti pada satu-satu masa. Hmm. Kalau pada waktu itu, ditakdirkan mereka memerlukan banyak lagi bantuan hmm. dari segi latihan perniagaan, dari segi uh, sourcing produk dan sebagainya. Kita bersedia sebab kita banyak syarikat-syarikat uh, dan juga agensi-agensi termasuk IPT-IPT nak bekerjasama dengan kita sebab Alhamdulillah setakat ini hubungan PKN dengan komuniti ini agak baik. Eh. Hmm. Kita pergi ke komuniti Komuniti turun ke bawah, jumpa persatuan-persatuan penduduk. Jadi input kita dapat tu first hand information, oh. tidak melalui tapisan dan sebagainya. Mm -hmm. ah. Kaya, saya melihat inisiatif ini dia akan memberikan satu gambaran masa hadapan. Negara kita akan popular dengan street food, mm -hmm. tetapi street food yang begitu berstruktur dari segi pengurusannya. Yeah. Yeah, yeah. Mungkin kita akan setannya dengan uh, Thailand, Thailand, Vietnam yang yeah. sangat sangat popular mm -hmm. dengan street food, dan kita akan kembali kepada uh, <laughs> budaya itu kerana kita punya makanan yang sangat banyak dan yeah. sangat yeah, sangat beragam uh, dan boleh dijual secara street food, dia akan lebih murah. Hmm. Ay, <laughs> itu yang kita harapkan Kata sebenarnya. Kata kuncinya murah. Tak payah bersewa. Yang penting dia dapat menjana ekonomi. lah. Bila yeah. sektor pelancongan dibuka semula, itu menjadi satu tarikan baru. Baik. Terima kasih kita nak ucapkan kepada Encik Nur Hizwat Ahmad, Pengurusi Penggerak Komiti Negara Wilayah Persekutuan. Kanu Sudi bersama hmm. dengan kami dalam Sabang Pagi Malaysia hari ini. <laughs>